Aku sedang mencuba. Aku sedang mencuba. Aku tahu ada sesuatu yang indah menanti diriku. Sesuatu yang sukar aku temui. Hari-hari dan berbulan terus berlalu. Saat aku berada di sini, hanyalah dalam duniaku sendiri. Selalu mencari cara untuk menulis tesis, tapi aku kesulitan untuk mengambil langkah pertama itu. Aku tertanya-tanya, apakah ini untuk aku atau ia hanya suatu pembaziran dalam hidupku? Aku cuba menyembunyikan rasa resah dan gelisah kerana kerisauan yang terlalu berlebihan dengan setiap kata yang tajam. Hari ini aku mula menulis dengan harapan cepat habis, berdoa agar urusan dipermudahkan, agar jiwaku tenang buat sementara. Dipakai gadis jelita, berkilau berseri. Saya Zetius Mirah Haji Jaludin, berasal dari Kampung Lumut, Kuala Belait dan berusia 34 tahun. Pada tahun 2016, saya melahirkan seorang anak perempuan yang bernama Siti Aisyah Fatul Jannah, dan tahun 2018 saya melahirkan Hanani Fatimah Az-Zahra. Saya melihat kelahiran anak saya yang pertama adalah penanda aras permulaan journey PhD saya, dan kelahiran Fatimah adalah penanda aras comeback to PhD journey setelah turning point kehilangan ibu tersayang pada 6 November 2019. Dalam keluarga, saya mempunyai 3 orang kakak, antaranya 3 orang kakak, antaranya 2 orang adalah guru di sekolah rendah di daerah Belait, manakala kakak ketiga bertugas sebuah syarikat swasta di company Brunei Shell Petroleum, sementara adik lelaki saya pula into business. Saya merupakan anak perempuan bungsu yang keempat dan yang tidak berhenti untuk mendaki tangga pengajian kerana minat untuk belajar. Sewaktu degree, saya mengikuti bidang syariah selama 4 tahun. Kemudian peringkat master dalam bidang kurikulum pendidikan Islam
Manakala di peringkat PhD, saya mengikuti bidang pendidikan selama 6 tahun sepenuh masa. Ini bermakna selama 12 tahun saya melanjutkan pengajian di College University Perguruan Agama Seri Begawan dan yang dibiasiswakan oleh Kerajaan Brunei ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Baik, semalam saya sempat refleksi diri dengan bertanya, bagaimana aku mampu keluar daripada kelemasan ini sebelum bertemu proses Dr. Roket? Apakah aku sudah bersedia? Jadi saya teringat semula pada 12 Julai 2019 saat saya mula approach direct message Instagram Dr. Roket. Jadi pada masa itu bukan mainlah, panjang berleret-leret, saya luahkan cabaran live dan akademik. Masa itu saya terkapai-kapai di tengah lautan tanpa map, tanpa guide dan tanpa alat kecemasan langsung. Dalam otak saya pada waktu itu, saya kerap bertanya, jika aku berhenti daripada pengajian PhD ini, bagaimana keadaanku esoknya? Tanggapan keluargaku bagaimana? Adakah aku akan dukakan hati suamiku dan adakah aku akan sia-siakan sokongan anak-anak selama ini? Masa berlalu sangat pantas dan waktu itu 2 tahun saya hanya fokus kepada perihal besarkan anak sahaja dan tak nak fikir tentang tesis setelah 2 tahun tajuk saya diubah. Saya hanya layan keletihan dan pelbagai bentuk alasan diberikan sehinggalah setiap keputusan untuk tangguhkan fokus tesis. Jadi ia menjadi satu penyakit yang bertangguh sebab alasan sibuk, tidak mampu tulis, belum ada data, bukan tajuk pilihan, bersikap ignorant dan takut jumpa supervisor. Berikut pada bulan Ogos 2019, saya mula ada rasa nak untuk ubah kondisi tesis. Masa itu saya hanya fokus nak siapkan tesis 6 bulan dan kemudian submit. Namun saya tak nampak apakah impak pada live lagi atau connection tesis kepada live. Maka saya pun study beberapa kisah Platinum Dr. Roket dan tertarik dengan seminar gempur 28 Disember 2019 atau seminar nak ubah tesis. Keinginan sudah ada pada waktu itu dan niat untuk selamatkan tesis. Alhamdulillah, namun mesej terakhir saya yang dicatatkan pada Instagram Dr. Roket ialah pada 20 November 2019, iaitu 14 hari dan 14 jam setelah pemergian arwah ibu. Inilah mesej akhir sebelum hadir gempur. Apa yang saya kongsikan adalah kerinduan kepada seorang yang bernama ibu. Sedari atau tidak, inilah faktor turning point yang paling tinggi buat saya. Saya terlalu merindukan ibu yang mengandungkan, yang sudi melahirkan, yang bertaruh nyawa, yang berkorban segala-galanya sehinggalah sosok tubuhnya hadir untuk bawa saya register PhD. Malam terakhir bersama ibu, beliau memiliki harapan yang tinggi untuk saya habiskan PhD. Momen bersama beliau sedang saya juga alami cabaran kesihatan dengan eye infection, namun hati saya kuat untuk tengok wajah dan jasad ibu yang waktu itu juga terlantar di isolation ward. Beliau juga berperang dengan kesakitan. Dari jam 2.49 petang, saya patuh nasihat ibu untuk kembali ke pangkuannya setelah saya siap bentang paper di Bandar Seri Begawan pada waktu pagi. Sebab saya alami cabaran kesihatan, Allah izinkan saya jadi presenter kedua. Saya tidak henti bacakan Quran sambil urut arwah ibu, suapkan beliau makan, minum, mandikan, gantikan lampin dan pakaiannya, sapu lotion pada wajah tangannya, pucuk dahinya, dan setelah jam 7.30 malam, ibu barulah pandang saya sebab menahan kesakitan. Beliau pandang wajah saya, dia katakan satu perkataan sahaja, kasihan. Kasihan rupanya sakit maksudnya. Beliau melihat pada waktu itu mata saya berair-air dengan eye infection dan lantas saya kata kepada ibu, Mama, sakit Kuan ni sedikit saja berbanding apa yang sedang Mama lalui. InsyaAllah Mama pasti sembuh. Beliau juga kata berharap tinggi agar saya habiskan PhD. Inilah turning point yang sangat tinggi buat saya. Bukan pada takut untuk buka laptop menghadap tesis, bukan pada kaki ini yang sering U-turn nampak kereta SUV reverse ataupun parking, bukan pada jeritan yang kerap ditumpahkan kepada anak-anak dan bukan pada sabotaj kesihatan dan sabotaj masa dengan beasiswa.
Perkara ini adalah penyakit yang telah saya sendiri develop dan kehilangan arwah ibu adalah punca akibat penyakit yang saya bela dan saya layan. Saya terlalu rindu dengan doa ibu, sentuhan tangan ibu, terutama lepas solat dan berangkat balik, senyuman ibu, nasihat ibu, doa mereka tiada hijab. Dan apa yang saya ingin katakan di sini adalah di saat saya kelemasan di tengah lautan, tiada hala tuju, tiada cahaya memancar jalan, saya mencari harapan dan saya mencari momentum. Setiap hari hati saya betul-betul lemas, betul-betul kaku. Malam saya keletihan memikirkan masalah dan pagi penuh dengan perasaan menyesal dan salahkan diri. Jadi hidup saya ini dirasakan sangat-sangat lonely dan banyak menjauhkan diri daripada masyarakat. Terutama sekali apabila Hari Raya, doa selamat, majlis keramaian, saya akan beri beraneka alasan sebab puaka paling saya takuti adalah soalan bila habis PhD. Berapa lama lagi PhD-mu? Masih belajar dan belum kerja lagi? Inilah lower status yang mengganggu saya dan saya tidak nampak suatu inspirasi pada waktu itu. Asbab keserabutan ini, saya kena berubah. Saya mesti berubah. Saya tak nak lagi takut lihat kereta SV dan saya nak hadir mana-mana acara universiti. Saya tak nak sering salahkan diri. Saya nak ubah pertanyaan, kenapa aku pilih PhD? Saya nak ubah kepada pertanyaan tersebut, kenapa aku pilih PhD dan menyusahkan diri? Ini adalah perjuangan yang saya perlukan ubat dan benih yang betul. I need oksigen dan tesis saya perlu diselamatkan. Alhamdulillah, saya mula tahu tentang Dr. Rocket apabila saya menerima hadiah Rocket Research dari RRD daripada salah seorang guru syariah saya yang bernama Ustaz Haji Rosidi. Kemudian saya cari terus di Instagram dan website Dr. Rocket. Sejak saya ikuti perkembangan daripada dua platform ini, saya kerap menerima email Dr. Rocket sehinggalah hati saya terbuka dengan ikhlas untuk belajar mengurus dan selamatkan tesis saya pada tempoh 6 bulan. Buat kali pertama, saya ketepikan ego dan sikap ignorant dan terus personal message IG Dr. Rocket. Walaupun saya tidak mengenali siapa Dr. Rocket ini dan tim 2M World, tapi asbab saya nekat untuk berubah, maka saya melihat peluang hadir ke seminar gempur ataupun nak ubah tesis di Tenera Hotel pada 28 Disember 2019 menjadi countdown date kepada saya. Untuk menuju dan menuntut ilmu juga diselimuti ujian 3 bulan selepas saya berhajat untuk hadir ke Gempur, ibu saya meninggal dunia. Namun syukur Alhamdulillah suami memberikan sokongan sepenuhnya dengan belikan tiket Gempur, tiket penerbangan, book hotel dan juga Uber sekali.
Jadi inilah pelayaran sekeluarga buat kami kali pertama. Dari saat pintu dewan dibukakan, saya rasa nak sujud syukur sebab saya berjaya pijakkan kaki ke lokasi yang sangat dinantikan. Setiap ilmu yang disampaikan kurang 2 jam, saya menangis sepuas-puasnya, sepuas-puas hati, semahu-mahunya. Dan saya pada waktu itu, saya tidak menghiraukan lagi insan di samping saya sebab saya nampak siapa saya semalam dan ia membuatkan saya betul-betul menyesal. Dan saya nak berubah, ya Allah, dan saya nak betulkan kesilapan yang telah saya lakukan. Masya Allah, subhanallah, seawal 2 jam seminar gempur atau nak ubah tesis pada 28 Disember 2019, Dr. Rocket telah berjaya bangkitkan semula kepercayaan diri saya ini untuk berubah dengan memperbaiki dari segi rutin, habit, karakter, mindset, belief dan meningkatkan kembali my passion. Saya berjaya dapatkan benih yang betul pada mengurus tesis dan berdoa semoga setiap huruf dan perkataan dalam tesis ini adalah sebagai amal ibadah yang akan mengalir kebahagiaannya buat arwah ibu, arwah bapa mertua, ayah, ibu mertua, suami, anak-anak, supervisor, mentor, guru-guru saya, setiap ahli keluarga, sahabat seperjuangan dan insan-insan yang bertarung mencari hala tuju untuk selamatkan pengajian masing-masing. Seterusnya, selepas hadir nak ubah tesis, saya mula berani buka laptop. Dengan 2 halaman pertama, saya berjaya hasilkan. Saat itulah merupakan sujud syukur pertama, paling lama. Nikmatnya subhanallah. Kemudian saya mula berani message call supervisor dan bertemu dengan beliau kali pertama setelah 3 tahun saya memberikan banyak alasan untuk bertangguh berjumpa dengan beliau. Sejak saat itu saya minta maaf kepada beliau hampir setiap hari. Setiap hari saya memohon maaf kepadanya sehinggalah hadir RIC1 pada bulan Januari tahun 2020. Apa yang buat saya terharu adalah beliau adalah seorang guru yang memiliki sifat kebapaan dan sudi memaafkan. Saya sangat-sangat bersyukur dan saya yakin sejak itu saya bukan Zeti yang semalam dan saya kena bertindak segera untuk berikan progres pada penulisan tesis dan aktiviti penyelidikan. Terlalu banyak ilmu urus tesis yang Dr. Rocket bimbing untuk selamatkan hubungan saya dengan supervisor. Inilah yang dirasakan penuh rahmat Allah sebab tanpanya hati saya tidak akan tenang dan tidak dapat terus menulis tesis dengan aktif. Dr. Rocket telah bantu baiki kompas family, friends, social dari tahap 4 kepada tahap 10. Apa yang best adalah PhD is no longer a lonely journey. Malah our PhD journey sentiasa disyukuri, dihargai dan diraikan towards PhD done. Circle positif Dr. Rocket adalah circle selektif yang diwarnai dengan pelbagai bidang dan universiti. Saat saya alami cabaran berat dengan cabaran kesihatan, kehilangan dan proses pemurnian tesis yang sangat berat, saat ini saya kelemasan di dalam oksigen. Subhanallah, rakan-rakan circle tidak berhenti mendoakan setiap hari. Saya menerima mesej doa, mesej sokongan dan mesej memberikan bantuan. Silaturahim semakin erat dan saya dihampirkan dengan solusi dan momentum saya dijaga dengan baik. Saya tidak mampu sebutkan setiap nama anda tetapi saya sentiasa doakan anda sebab Dr. Rocket telah betulkan cara kami berdoa dengan doa yang lebih banyak buat orang lain berbanding dengan diri sendiri. Ikhlas saya katakan di sini tidak pernah saya dengar nasihat ini. Jadikan ayah sebagai raja, jadikan ibu sebagai permaisuri hidup. Di saat saya nak fokus betul-betul tulis tesis dan saya target 90 hari siapkan tesis. Subhanallah, apabila saya utamakan ayah sebagai raja, kurang 10 jam Allah hadiahkan saya punat printer baru pernah dihidupkan. Draft pertama saya siap. Sujud syukur yang paling nikmat dan cuti esoknya dengan ayah balik ke kampung dengan draft yang pertama. Dan pada waktu itu saya teringat semula di mana ayah saya senyum dan tanyakan bila konvonya. Jadi bukan main, siap tanya bila konvo lagi. Jadi saya mula hargai ayah di mana apabila saya jumpa makna utamakan ayah sebagai raja. Selama ini saya takut dengan ayah sebab terlalu rapat dengan arwah ibu. Alhamdulillah, bukan setakat hubungan dengan ayah membaik, malah dengan anak-anak, dengan suami dan saya dapat kawal pernafasan dengan deep breathing dan air yang cukup.
si tidak lagi menjauhi dengan orang luar, orang sekeliling, dan apa yang menjadi kesyukuran buat saya adalah dan juga suami adalah apabila sebanyak 22 draft di dalamnya tersimpan memori bersama arwah bapa mertua saya. Terima kasih Dr. Roket. Kejayaan ini bukan dirasai sendiri, tetapi ia merangkumi dan ia dirasai oleh ahli keluarga, supervisor dan juga sahabat seperjuangan. Saya ingin ungkapkan rasa syukur Alhamdulillah dengan proses Dr. Roket bermula daripada email ketuk berkala, IG response, seminar gempur atau nak ubati sis, RIC1, RIC2, Vivalicious, weekly Zoom, morning doc, report card, one-on-one coaching dan RICM telah tamatkan apa yang telah saya mulakan, iaitu pada 5 hari bulan Ogos 2021, saya telah berjaya masuk ke dalam bilik Viva dengan draft yang ke-63 bersamaan 9,747 halaman. Alhamdulillah saya telah lulus Viva dan berjaya submit hardbound thesis pada 9 Oktober 2021 jam 9.26 pagi dan menerima surat senat pada 6 November 2021. Hari ini juga Alhamdulillah saya bergiat aktif untuk menulis buku ketiga sebab daripada sesi report card Dr. Roket, dan sekarang ini saya merupakan CRMP senior Dr. Roket sebagai misi untuk membantu lebih ramai bangsa pasca siswazah master PhD di luar sana yang dimentorkan oleh Dr. Roket. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pada kesempatan ini saya ingin menyampaikan selamat dan tahniah kepada saudari Zeti Yusmira karena prestasinya telah menyelesaikan Viva dan kemudian telah mensubmit tesis PhD yang beliau lakukan. Saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan selamat kepada Zeti. Ini prestasi dan capaian yang sangat luar biasa, dan sekaligus saya berterima kasih kepada Zeti Yusmira karena telah menjadi seorang pelajar yang betul-betul memenuhi kriteria. Selama penyelidikan saya kepada beliau, saya merasa bahwa Zeti punya potensi untuk menjadi pendidik, punya peluang yang besar untuk menjadi seseorang yang akan memberi kontribusi bagi bangsa dan negara, khususnya di negara Brunei Darussalam. Seorang student yang sangat taat, ya. Selama penyelidikan saya tidak pernah mengingat ada hal-hal atau perkara-perkara yang membuat kita atau antara penyelia dan student ada sesuatu yang membuat seorang penyelia tersentuh atau tersinggung, ya. Itu menandakan bahwa beliau merupakan sosok yang sangat patut untuk menjadi teladan, role model bagi anak-anak masa depan. Terakhir mungkin saya difahamkan oleh beliau bahwa di hari-hari belakangan Zeti mengikuti penyelidikan atau apa itu namanya oleh Dr. Roket, dan selepas itu saya betul-betul merasakan dan melihat ada perubahan yang cukup drastik, ya. Kemudian Zeti menjadi penulis atau penyelidik yang progresif, kemudian komunikatif dan efektif di dalam menyelesaikan tesisnya.
dalam kesempatan ini saya fikir penting untuk berterima kasih kepada Dr. Roket yang telah memberikan kontribusi yang cukup berarti, bermakna bagi proses penyelesaian tesis Zeti Yusmira. Sekali lagi saya ucapkan kepada Zeti atas prestasi yang cukup luar biasa ini. Ini merupakan sesuatu yang bersejarah bagi dia, dan mudah-mudahan di masa hadapan Zeti bisa atau dapat mendapatkan kejayaan dan kesuksesan yang lebih cemerlang lagi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apabila suami dan ayah restui perjalanan PhD ini bermentorkan Dr. Roket, ini bermakna tiada ragu lagi terdapat barakah dalamnya untuk menimba ilmu, dan saya yakin Allah pasti berkatinya dan mudahkannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya suami kepada Dr. Zeti Yusmira Haji Jalaluddin serta keluarga dari negara Brunei Darussalam ingin mengucapkan rasa syukur atas mentoring program 2M World dan Dr. Roket. You are the father of thesis done. Sebab Dr. Roket tidak setakat mengurus tesis kami, malah betulkan adab kami berguru dan kepada orang tua serta hargai insan di sekeliling. Jadi terima kasih banyak Dr. Roket sebab banyak bersabar dengan pelbagai ragam kerenah saya dan terima saya untuk mendidik dengan mendoakan saya bermula seawal pagi, dan dengan ilmu proses Dr. Roket, circle positif dan mentor yang memiliki nekat tinggi untuk bantu bangsa pasca siswazah, saya telah berjaya meraih puncak PhD. Terima kasih banyak Dr. Roket sebab bantu saya betulkan waktu saya, betulkan mindset saya, betulkan niat saya, betulkan visualization saya, betulkan big why saya, betulkan rutin hidup dan habit saya, betulkan kebahagiaan saya, betulkan kesedaran saya, betulkan cara saya berdoa, dan betulkan karakter diri saya. Tidak pernah saya rasa sangat-sangat reda, bersyukur dan tenang setiap hari sebab dengan amalan sujud syukur ia telah menyebabkan diri ini rasa tiada apa-apa. Banyak lagi kelemahan yang perlu diperbaiki dan dipelajari. Sebab saya selalu ingat kata Dr. Roket, Allah akan jadikan tesis you mudah je bila Allah nakkan ia mudah. Saya minta kepada Allah, saya tak nak ulang kesalahan saya yang lalu, saya tak nak terlambat mencapai impian saya lagi, dan saya perlu buat pilihan yang betul untuk belajar istiqamah berada dalam proses Dr. Roket seperti mana kita semua bersabar untuk jaga tanaman dari benih asal untuk subur dan dimanfaatkan buahnya. Sekian, terima kasih banyak-banyak Dr. Roket. Saya mendoakan semoga Dr. Roket, Dr. Mardiana, ahli keluarga Dr. Roket, guru-guru Dr. Roket, kepada tim-tim 2M World, kepada sahabat-sahabat Platinum semua yang berjuang untuk menuju ke goal kita terakhir adalah untuk menuju syurga Allah, syurga Firdaus Allah. Dan semoga kita semua mendapat keredaan Allah Ta'ala dan dipandang oleh Rasulullah SAW atas apa yang kita perjuangkan dalam jalan ilmu ini, dan moga-moga Allah pandang kita semua. Terima kasih banyak-banyak Dr. Roket. Terima kasih banyak-banyak, dan Allah Ta'ala balas segala jasa dan pengorbanan dan kebaikan yang telah Dr. Roket berikan buat kami semua dengan benih yang betul dan
dan sehinggalah ia subur dan buah-buahnya insya-Allah akan dimanfaatkan untuk ummah nanti. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda belajar